Letakkan dua helai kertas tisu atas meja. Gunakan kedua-dua berus gigi untuk usap permukaan tisu sebanyak 10 kali. Berus gigi jenama pesaing mengoyakkan tisu dalam beberapa saat. Bulu kerja runcing mikro halus berus gigi OX amat lembut sehingga kertas tisu kekal tak terkoyak. Picit kedua-dua jenis ubat gigi pada pelindung CD. Gosok secara lembut sebanyak 10 kali. Kemudian, cucikan dengan air. Permukaan pelindung CD yang digosok dengan ubat gigi jenama pesaing sudah rosak berbanding dengan permukaan pelindung CD yang digosok dengan ubat gigi OX yang tidak rosak.